Bolehkah bini baca WhatsApp suami tanpa kebenaran suami dalam handset suami? Tak boleh. Dan suami tengok dalam handset isteri? Tak boleh. Kenapa? Kerana saling menyakitkan hati pasangan. Dah suami kita tak kisah? Boleh. Isteri kata tak kisah kalau kita tengok pun? Baru boleh. Tapi kalau kisah hal peribadi orang, jangan. Walaupun isteri kita. Ingat, bila dihalalkan isteri, bukan semua benda halal. Nampak? Bukan semua benda. Nah, ada benda yang masih tidak halal. Hal-hal keperibadian, hal-hal dak rahsia dia sekeluarga, jangan masuk campur. Okey? Jadi kalau suami tak suka isteri tengoknya, dak jangan buat. Hidup kita ni bukan mahal atas engset, tapi atas dasar suami tak suka, jangan buat. Gitu juga isteri kita tak suka, kita jangan buat. Kenapa? Tujuan kahwin litaskunu ilaiha, saling berkasih sayang berdua-duaan. Saling menjaga hati masing-masing. Betul tak? Jadi kalau saya, abang tengok awak punya telefon boleh tak? Tak tengok abang, saya tak suka tengok rahsia saya. Okey. Tak perlu syak wasangka dan apa-apa. Faham? Orang yang begini insya-Allah tak ada masalah. Bak, soalan seterusnya.